Bapa maternity bayar child support tak? Mm. Are you joking? Sis. Mm. Zaman-zaman sekarang ni banyak bapa dah tak guna. Jangan cakap nak bayar child support. Tengok anak pun tak nak. Hmm. Sekarang zaman bukan macam zaman dulu-dulu. Bapa yang banyak bertanggungjawab. Tak payahlah. Tak payahlah nak mengharapkan child support. Dulu zaman dulu masa kecil, mak bapak cerai, kawan-kawan dia, semua bayar nafkah lah. Bayar child support. Sekarang tak payahlah. Kau tak payahlah nak menantikan child support tu. Yang kasih kadang kadang ada yang kasih 100 sebulan. Lepas tu dia makin hamun yang kau, dia ungkit yang kau macam kasih 200 ribu sebulan. Tak payahlah. Baiklah kau pergi cari kerja sendiri. Kan. Tak payahlah buat sakit hati je. Dah. Good job. Good job Matthew. Pandai nak mama. But can you at least wipe the poop on the floor? Biar landu pandai dia jawab dengan Allah. Sebatang je, biar sebatang tak heran. Pada-pada engkau lah, janganlah kau nak mampus, kau nak mati nanti bawa kau nak cari anak kau. Sebab apa? Dah tak ada duit. Yelah, sabarlah mama dia buat lah. Because I already wash my hands. Okay. Jangan pula nanti kalau bila kau tua, dah nazak, kau suruh anak kau jaga engkau. Sorry eh. Mama, look, there's cat pee on it. Look, there's cat pee on it. And you almost stepped on it. Mama. I just cleaned my first cat poo in that toilet. After that, I'm gonna put this in the washing machine. Mati pernah tanya pasal bapak dia? Pernah? You know what I Tak faham. Jantan ni kalau tak guna juga.